Tanya masalah bersin. Bersin sedawa ni. Patut sorry ke belum? Oh nguak. Masuk dalam kategori lagu mana hukum dia? Pendapat muktamad kalulah bersin, nguak, patut kau dia tak ingat dah batuk kau dah. Mengeluarkan suara yang boleh dieja. Contohnya dia bersin. Cung, tak apa lagi. Misalnya dia bersin, cung om, dia tambah pula. Om pula tambah. Main kau mana kata? Hal tu tak boleh kerana tambah tu. Maka bersin tu sendiri bukan perkataan. Pendapat muktamad kata kalau dia mengeluarkan huruf boleh dieja maka dia menjadi perkataan. Kalulah perkataan itu panjang. Contohnya kita sebut contoh ni. Cum o a i u. Batal. Ataupun batuk. Tak apa. Tambah pula okey batal. Begitu yang nguak tak batal lagi. Tambah sikit a u batal. Maka benda lagu tu bukan perkataan. Ada ulama kata dak perkataan. Apa maksud perkataan? Apabila kita cing, kita wayak saya bersing sebenar. Apabila kita batuk, kita tak wayak gapo tapi kita wayak saya batuk. Tapi kita wayak saya menguak sebenarnya. Ada ulama kata masuk dalam perkataan. Ada ulama kata dak dia tidak termasuk dalam perkataan langsung. Maka lagu mana khulasah dia? Kalau luar daripada huruf nguak tu baru jadi batal. Kalau nguak saja bunyi macam main bunyi lagu tu. Tak apa, tak batal. Bah misalnya masuk air pula mai kau ni. Air masuk, kalau masuk pas keluar ni, ngangoh ni nampak, masuk mula baru batal. Kalau dok main naik kau ni, ada lain dia kan, lain dia panggil lebuh raya utara selatan ni tak ada masalah lah. Jangan waktu pergi kau ni ya. Jangan masuk ngona sini ya. Ngona lekun ni ya, masuk lekun ni sikit tak boleh. Ya dok main kau ni. Ya kohok macamnya kohok kau gapo dia akan mai daripada kepala dengan hidung. Kepala dengan hidung. Ya ke turun kau ni. Turun kau ni tak apa. Jangan buat mari kau lekun ni ah. Gi kau ni tak apa. Ha kha kau ada mazhab kha, ada mazhab kata ha, ada tak apalah. Kau penting dok main kau sini, jangan tu biar pas keluar ni. Sahaja. Tidak membatalkan sembahyang. Cuma kalau boleh kita kontrol jangan nguak. Kerana Nabi kata siapa dia nguak dalam sembahyang sehingga bunyi maka setan ketawa kepada dia. Tu saja batas sembahyang tidak batal.